นมาละกาดาดานมาละมาสกิกาดากาดาสกิสกิกาดาบางาละสกิกาดาสกิกาดาเนมาสกิกาดาบางาดาสกิสกิกาดาเนมาสกิกาดาบางาดาสูลามะดิโกอันนอนอทูเบยนาตินสูนอแดงเงาะเด้กาดาปาลอนอตูเป้ลากีนมาสเกกีโอ้ยพาดรอลากโปดิปอปอนะปอไอ้น้องต่อไอ้น้องมุมอ้าวชาดาพูดต่อกาดาหนกงานเนาะนี่มาเนาะนี่มาเนาะเพราะงานกาดาเนาะเก่งจังไงอันตัวเองกาดาไอ้ไอ้เฮ้ยมันจะแบ่งแจกผู้แกนเนาะกูตอนเราทำงานเนาะทำงานจับจอดแจกผู้ผู้จีอ่ะเอาผู้ผู้จีนี่ผู้แกนทำงานเนาะเลยผู้แกนเนาะเลยหนูเมื่อกี้โดนเรียนน้องแต่ไปเรียนหนูไปตาจ้างหนูมาหันหนูยังจ้างมันตาด่างหนูสี่ห้าแล้วหอยจะล้างก็การจ้างมองบ้างานจ้างกี่กี่ตาดังเงินมาง่ะนี่ฮะต้นต่อนี่อะไรกาปะเนาะเห็นมึงกิตู้ก็ตายแย่มึงวะกายมึงปานาบีเจสู้ซาเรากิตู้ก็ฮะกูตะปานาเซงออกตะยาดีนี่นานอยู่ดิกาดามึงกิตู้ก็ตายแย่มึงเกอ่าไม่ซาเรากิตู้ก็ฮะบางาสิลาเด้ฮะกูมาหันเนาะนี่กูนี่กูนี่ฮะกาดาซอบาราสเกกาดาเฮนมาสเกแกBitu katuk ni. Duk mana duk dapur pun eh? Kak Ye. Oh, Kak Ye. Kak Ye. Hey! Hey! Kak Ye. Eh, Ye masuk lemah Kak Ye ni. Eh. Kak Ye. Okey, bu Kak Ye. Goh Ye. Sungeng.กบานหน่อยมองกะเยินวินีซองเลนอกชายีดูโววินีดูโวกะเยโอ้กะเยกะเยกะปอบูลูบูลูตะปอพิพิซาโรซานูเฮคาเดบูลูบูลูโดทีนิตาโกนิงตุงอมอเตมานะซาโรนอติญะสิเตอ่ากับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมดังเตยกายะโอ้กายะเฮ้บานนะวันลุกะเย่เฮ้ยกะเย่เฮ้ยกะเย่ดูกะเย่ไอ้ลากอนกูนี่เนี่ยเฮ้ยกะเย่เฮ้ยหนูกะดานอ่ะกะหันเนาะหนูเฮ้ยกะเย่ฮะกะเย่ละกิบิดเดนูกะสุตะปานาเนาะบิดเดงี้เนาะบะหันเนาะตุบิเนาะเราปอหนูแกดอกลากิตะทุลาเฮ้ยซาร่าฮะมึงก็จะงาซาปอสบลอเลตุตุกะเย่ดูเลลากอนกะไอ้นี่นี่มาเนาะนี่บลอเลนี่บลอกี้กี้นี่กะเย่ดูกี้จอจะดาบะทานูซาเก้เฮ้ยกะเย่ฮะกาดาทำงานเนาะไปสู้ไม่ตัวกาเย่ละกิบเดนุกาสุตะพานาเออถ้าป้าผลีดอกมาเนาะปานาบินี่ยอบลีนี่บินี่สองแกดอกบินี่ปักดอกมาตัวก็งานเนาะนู่นห้องงานเนาะพอบินี่มูลมูลเนาะไปยอดอกมาเนาะอะไรดอกจ้าก็บินี่นับงานเนาะนู่นมาดอกตัวก็กูเออมาละให้กูเฮ้กาเย่ขนมกีลานู่นเฮกาดาเงมักบลาหลอกมาตะมาตะตะตู้เปียนเนาะเฮ้ปะเจรดงเงมะนุปะกาสุมุปโอ้ลอ
Nak sabar lah, nak suruh buta mak itu go. Tu tu temu je tak. Jek lemu, lemu. Mak eh duk belah lek tu sani. Mung kok sara, beli duk mana beli tu. Aku. Kak ye, tak pi sungguh deh. Abe beli tak caro abe tu he. Di ada cara ya tak caro juga. Dulu berepek juga lo ni. Tahu lah dok kok mano. Tapi tak caro dok boleh pagar gitu ya deh. Ya lo kak ye. Kak ye. Oh kak ye. Ni ni sunyi mu kak ye. Di apa? Hai, ha, kaya tulang kom kak ye. Kak ye. Dibuka tak goyak. Kau dah sarah buto. Tak nampak. Kok mana ni? Kok ni? Demon ini, kau dah mabuk sini. Faridah mulu ngemak muka biru pucat kelak tu no. Anak-anak tubik, tak tubik, anak tubik, tak tubik. Tu laki ni tak ada semana. Weh. Raja! Murah kepala apa-apa ni, saya nak tapi ni, tak beli duit mabuk ni. Pakai air. Bang, ibu pun lagi ni. Dia buat tanya ibu pun. Ni, aku ni ni Maria, bini yang kedua aku beli. Faridah dia ada rumah tu. Nak beranak tu. Anak mana? Ya kiki pak beranak tu. Kita terdua di sini. Apa ni? Pakai kapa tu beli? Kamu go lakau ke ni? Memakai cuka ni ni. Mana ke mabuk cuka? Hei, hei, rojak hei. Apa ni mu ni? Udah hajak. Tu laki aku pakai cuka. Mengejau ke mengejau. Hingoh mu tobek tu rojak hei. Hei beli ke? Hei. Faridah mu nak beranak mari. Pada tau, pada, tak ada pada minum, pada minum. Nggih, Faridah mu nak beranak apon selama ni kujak ke. Eh. Mu mabuk sore mu nak rojak oh. Dah eh anak mu jangan. Boleh jatuh. Muka popo. Dah mesti ya ni. Ha, gena. Berani. Saro. Oh, lah kau cepat tepuk. Saya lagi lama. Pindah gano bang lah. Aduh, gano dong. Aduh, jago. Anak Farida. Aduh, ya itu ngango tu. Mana kak ya? Lapa nak tengok ni, nak tengok game, saya buta tanya. Ha, mu tengok gitulah tak nampak. Tak ada dekat tak mulut dia. Ha, hey, Farida. Anak mu tu yak apa pek tu? Ha. Aduh, hey. Pas apa beda ni sumu? Ni su lah beda kak ya lama dek pong. Oh, lo. Kak ya duduk kara air di telaga tu tu. Kerek kering. Ha. Pas ada gitu lama, kau lu ke mana? Oh, dia suka saruh tu nak apa gitu kok. Noh, tak ada gamuk nyote. Oh, maaf lah dik. Nah, tu saruh tak nak. Mung boleh beda lu gitu su. Aku tak ajem nyang kata gitu. Lah boleh buat jojo. Oh, pak tali pusat tu mung kerak ngagapong. Dak, ke semua pada dah makan. Hei, sok budak pada dah makan. Tali pusat kerak eh. Oh, okey pak. Aku tanya gula ni jawab gula. Muka gak kan kapo tali pusat yo tu eh. Aku anak tu yo buka. Oh, gak nak guting. Guting wah beli dok guting pun hidung tu. Dok kan guting mista dagu yo. Gila musuh eh. Halu gitu gak tak ada dok beli mu eh. No je dan no. Mari dah mari dulu baik anak tu. Yo jangoknya boleh anak jate beli mu oh eh. Mungkin cari tok kotek. Tak nama. Oh. Ha. Aku takut hujan mari gak nunu, anak mu ni pakai teriak beli, mu masuk air le mulut gak bekok lipo. Dia gak pangak-pangak je. Ha tu mek buat gila lu dah. Ha tu. Masuk duk bimel lah anak muda.
Aku nak pergi dulu dah, sudah. Ha. Nak pergi nak dekat kain kau. Dah, nak pergi jemur. Ha, dah ambil mana kak ayah ni? Cek nak jemur kain, kak ayahnya kopok lah. Kamu tak boleh jemur, tak kau cek. Tak boleh. Tak mana tak jemur. Tak apa, aku nak kelih dulu lah. Saat ni aku kala air tutup beledi, aku tutup tupuk. Tak apa. Mungkin kak ayah mula. Pasal nak kelih juga, kau nak di sini. Nak gitu, Teng. Karo apa, weh. Kau nak kelih, nak tak ayah je. Kau sikit lah. Aduh, sudah. Ya, dah. Dah nak pakai sekut peti untuk maya. Sekut tak hati ni nak buat air lah ke cak ni. Cak hati. Tak hati. Tak ada nak tik, tak o. Nak tik, tak o. Si? Tak pakai, tak o. Nak pergi pakai bintu. Duk start eh? Duk. Tolong, pang aja muntul ni. Habis ni yuk. Assalamualaikum Pak Fatih. Yo, waalaikumsalam. Gano ni? Nampak nama Eno. Nama Eno? Anak Yate ke Tino ni? Yate. Yate. Pok ya nama apa? Heli. Heli apa mak ya? Farida. Pok ya? Pok ya nama Heli. Mak ya Farida. Oh, anak nama Pedah. Re? Ya. Tak nama Pedah, re? Ya. Ha. Ha, tak apa? Tuk kotik kaduh ni. Ha. Pedah tu anak nama Pedah. Nama Pedah. Ha, klik banyak di mok ya tik. Ha. Apa? Anakku nama Pedah. Sosie nama Ped. Nama iPad. Malah saya gokok iPad wahai tiyok.